Hai. Selamat datang ke Meletup. Terima kasih. Sihat? Sihat, alhamdulillah. Makanan kegemaran apa? Katan sama, ajak balik-balik. Makanan kegemaran saya, apa yang mak saya masak tu semua favorite saya. Apa makanan yang selalu mak masak? Selalu mak masak sambal ikan bawal. Macam style aku je. Penyanyi kegemaran, penyanyi idola. Penyanyi idola saya Sudirman. Tapi macam sama macam Iwan tadi. Dia tiru saya. Tak, dia nak cakap Iwan sebenarnya. Dia memang tiru saya. Macam-macam dia tiru. Lagu kegemaran. Ku meniti Sudirman, awan yang kelabu. Ku tempuhi lorong yang berliku. Cita-cita masa kecil? Cita-cita saya masa kecil, saya nak jadi doktor. Pakar sakit kuat. Saya jadi doktor je. Tiga perkara orang tak tahu, Man. Tiga perkara yang orang tak tahu pasal saya. Saya yang... Aman hamba. Satu, saya kuat masuk tidur. Pen dalam hidup. Satu. Yang kedua, saya suka tengok kartun. Yang ketiga, saya suka gigi kuku. Satu sebab kenapa orang kena undi, Aman? Satu sebab? Sebab... Saya sanggup. Sebab orang patut undi saya, sebab saya nak orang tu undi saya lah. Sebab saya nak orang undi saya, saya nak orang support saya daripada belakang. Saya nak tunjukkan apa yang saya boleh lakukan. Saya bukan... Saya nak tunjukkan saya ni bukan yang boleh dipermainkan. Saya nak tunjuk saya punya level lah. Saya nak ucapkan terima kasih kepada semua yang menyokong saya. Saya sayang awak semua. Saya tak dapat nak balas apa yang korang semua mengundi semua tu kan. Terima kasih. Bersettle lah.